Hey everyone, my name is Mirlot and welcome back today to another Minecraft video. Hari ni aku dengan Flame CMMI nak main Dead Run. Okay, let's go. Okay, jangan kita tak. Jom gerak. Jom. Ni apa? Ni dek. Ini runner, aku runner. Pergi sana. Bagus. Buka lah. Dan. Aku ambil ni. Stick. Aku ambil 60 ni. No problem. So buka. Casted dan kuasa teleport aku penting. Lalu ini segam lebat. So lepas. Bahaya. Cepat padam. Api cepat padam. Ini nak padam api ni. Dah kenapa? Apa ni? Ini slow. Contoh lah internet slow. Damn it. Ya. Bagus. Tergerak sana. Takut sekolah Mati. Macam. Oh. Ya. Nice. Ya. Belum apa dah, belum. Okay. Cepat balik. Si baik. Saya kau ni nak. And kita pergi sana. Makap. Semua aku set. Bagus. Apa terbakar ni? Pijak pun apa? Aduh. Cek. Bagus. Satu. Over lah. Nice. Cek. Bagus. And here. No. And then apa? Okay. Pujuk card.
my god. And then what happened? Apa jadi? Ini kita apa ni? Kita apa ni? A few moments later. There we go. Apa ni? Apa ni? Checkpoint. Apa? Dan berak. Aku semua masuk. Let's go, baby. And now we in the Nether. Kita ada di Nether sekarang. Wih, siapa ni? The fuck? Okay ni. Dead and runner. What the gas? Oh my god. Cepat buka. Apa ni? Cepatlah buka. Cepat ni. Tak lu. Okay guys, nampaknya aku teleport dekat tempat yang pelik. Ini lagi banyak kalau asyik main teleport. Ayuh. Okay lah guys, aku end kat sini sajalah. Nice. Wow. Okay lah guys, thank you so much for watching this video. Leave a like and subscribe. Stay tuned for more video. Goodbye. Turn it up. Down.